Perdana Menteri turut memaklumkan seramai 15.7 juta pekerja telah kembali bekerja sejak sektor-sektor ekonomi negara dibuka semula Jun lalu. Ekonomi negara sudah mula rancak dengan usaha dan sokongan semua pihak, ekonomi negara dapat pulih dengan lebih cepat. Semua kementerian dan jambatan telah diminta melihat semula undang-undang, peraturan dan SOP masing-masing bagi menyediakan perkhidmatan yang cekap dan pantas, terutama ketika tempoh pasca COVID-19 yang memerlukan pentadbiran kerajaan yang pantas dan responsif. Selain itu, tumpuan juga akan diberikan bagi meningkatkan pelaburan domestik dan perbelanjaan pengguna dalam merancangkan ekonomi negara. Sehingga Jun 2020, MITI melalui MAIDA sedang menilai 725 projek pelaburan sebanyak 36.7 bilion ringgit. Daripada jumlah keseruan ini, sebanyak 19.2 bilion ringgit atau 52.3% merupakan pelaburan langsung domestik dan 17.5 bilion ringgit atau 47.7% adalah pelaburan langsung asing. Selain daripada itu, sebanyak 141 projek ataupun investment leads dengan nilai pelaburan 72.6 bilion ringgit yang berpotensi untuk melabur di Malaysia telah pun dikenal pasti. Bagi membantu rakyat yang terbeban